Okey, kita tengok soalan nombor 2B2. Dia bagi nilai X sama dengan nilai X sama dengan kosong. So, sebenarnya apabila dia bagi X kosong, kalau Madam nak mudahkan kerja, Madam boleh cari nilai Y. Okey, Y sama dengan E kuasa kosong per dengan punca 3 dat kosong. Okey, kosong tambah dengan 1. So, kita akan dapat nilai Y yang atas tu 1, yang bawah pun 1. Okey, so nilai X kosong, nilai Y 1. Okey, untuk menyelesaikan soalan B2 ni, dia ada fungsi eksponen, dia ada fungsi power rule. Okey, kemudian kita kena guna petua hasil bahagi. Jadi dia complicated. Exponent, quotient rule and then power rule. 3 dalam 1. Jadi Madam bercadang untuk menukarkan soalan ini kepada fungsi ln. So Madam mendarabkan ln di kedua-dua belah. So dia akan dapat ln y sama dengan ln E kuasa negatif 3X bahagi itu akan jadi tolak ln 3X tambah 1, set itu merupakan kuasa 1 per 2. Dia jadi sebaris je. Kemudian melalui hukum ln kuasa negatif 3X, Madam boleh bawa ke depan. So, dia akan jadi, okay, dia akan dapat ln, okay, kita tengok fungsi kita sekarang. Ln Y sama dengan negatif 3X ln E. Okey, sabar sekejap. Mama Z tulis dulu ln E. Tolak 1 per 2 ln 3X tambah 1. Iaitu kuasa 1 per 2, Mama Z bawa ke depan. Okey, next. Kita tahu bahawa ln E ini ialah 1. Jadi dia memudahkan hasil kerja kita lah. So, kalau nak tulis, Mama Z tulis sebab Mama Z nak ngajar. Negatif 3X tolak 1 per 2 ln 3X tambah dengan 1. Okey, sekarang kita cuba membezakan menggunakan petua ln. Okey, Mama Z tulis dulu perut dia Y. Kemudian, differentiate dapat Y prime sama dengan negatif 3 tolak 1 per 2. Isi perutnya ialah 3X tambah 1 dan membezakan isi perutnya dapat 3. Oleh kerana nilai X dengan Y Mama Z dah tahu, Mama Z boleh terus ganti dekat sini. So, kita akan dapat Y prime per dengan 1 sama dengan negatif 3 tolak 3 per 2 kosong tambah 1. Iaitu Meda menggantikan X dengan kosong, Y dengan 1. Okay, sebab dia cuma nak evaluate nilai sahaja. So, kita akan dapat Y prime sama dengan negatif 3 tolak 3 per 2. Okey. So, tekan kalkulator. Kita akan dapat jawapannya ialah negatif 9 per dengan 2. So, pelajar tak perlu kira sampai habis. Okey, kerana kita dah ada nilai-nilai yang telah diberi oleh soalan. Okey, jadi jawapan nombor 2B yang kedua ini ialah negatif 9 per
2.